Kepisanangan, selamat sejahtera. Nama saya Nazri Denis. Dan saya Stacy Boy Albert. Dan saya Flora Vera. Dan saya Elba Jolisani. Kepisanangan, salam sejahtera. Bagi pengenalan adat resam perkawinan Kadazan Dusun adalah warisan budaya unik terbesar di Sabah. Sebagai etnik majoriti di Sabah, mereka amat mementingkan adat istiadat perkawinan yang diwarisi sejak turun-temurun. Perkawinan Kadazan Dusun melibatkan beberapa upacara penting, bermula dengan adat merisik, di mana keluarga lelaki akan menghantar wakil ke rumah perempuan. Selepas persetujuan dicapai, upacara pertunangan akan diadakan, diikuti penetapan hantaran ataupun berian. Kemuncak kepada adat ini adalah majlis perkawinan yang diraihkan dengan meriah. Pengantin akan mengenakan pakaian tradisional dan upacara diserikan dengan tarian tradisional, serta hidangan istimewa seperti hinawa dan sebagainya. Walaupun menghadapi pemodernan, masyarakat Kadazan Dusun masih mengekalkan adat resam ini sebagai lambang identiti mereka yang unik. Sekian dan terima kasih. Oke, seperti yang rekan saya telah terangkan sebentar tadi, dalam adat resam perkawinan masyarakat Kadazan Dusun mempunyai 3 peringkat, yaitu peringkat yang pertama adalah memuhaboi, yaitu merisik atau dikenali juga sebagai rundingan pertunangan. Biasanya dalam peringkat memuhaboi ini, ibu bapak dari pihak lelaki akan berjumpa dengan ibu bapak dari pihak perempuan untuk merisik bagi anak lelaki mereka. Dalam peringkat ini, mereka akan membincangkan mengenai jumlah nopung, yaitu berian atau hantaran perkawinan daripada keluarga lelaki kepada keluarga perempuan. Seterusnya, mereka juga akan membincangkan tarik resmi perkawinan dan juga tarik pembayaran nopung dan juga tarik perkawinan. Seterusnya, mereka juga akan membincangkan apa hadiah yang akan diberikan oleh ibu bapak perempuan kepada pasangan pengantin kemudian yang akan berkawin. Dan juga mereka akan membincangkan tentang belanja dapur. Seterusnya saya akan menerangkan peringkat yang kedua dalam adat resam perkawinan yaitu mihaboi atau majlis pertunangan. Pada peringkat ini, ibu bapak pihak lelaki akan datang ke rumah pihak perempuan untuk memberikan hadiah kepada ibu bapak pihak perempuan. Seterusnya, ketua kampung dari pihak lelaki akan menyatakan hasrat kedatangan mereka dan membincangkan tentang penentuan jumlah nopung, belanja dapur yang akan dibayar serta mengusulkan tarik perkawinan. Sekiranya kedua-dua pihak bersetuju dengan perbincangan yang telah dilakukan, maka kedua-dua ketua kampung akan mengeluarkan 2 salinan borang pertunangan resmi Mahkamah Anak Negeri yang mengandungi segala butiran pertunangan dan perlu ditandatangani oleh pasangan dan bersaksikan oleh bapak mereka. Mengikut tradisi Kadazan Dusun, majelis perkawinan akan dijalankan dalam masa sebulan daripada tarik pertunangan. Oke, seterusnya kita akan masuk kepada peringkat yang terakhir, yaitu peringkat yang ketiga, yaitu kasawaan ataupun majelis perkawinan. Dalam adat resam perkawinan Kadazan Dusun akan dilakukan secara berperingkat dalam beberapa hari. Pada hari yang pertama akan bermula dengan upacara mogongoy, yaitu sekumpulan keluarga daripada pihak lelaki akan datang ke rumah perempuan untuk menjemput pengantin perempuan berjumpa dengan suaminya di rumah pengantin lelaki. Sebaik sampai di rumah pengantin lelaki, upacara moerabat akan dimulakan, yaitu pengantin lelaki akan menghidangkan tapai kepada pengantin perempuan. Kemudian upacara miaya wagu akan bermula, yaitu pasangan pengantin akan disandingkan di atas tikar dan seorang bebelian akan membaca rinait khas untuk memberkati atau merestui perkawinan mereka. Seterusnya, jamuan akan dihidangkan dan pengantin akan saling menyuap makanan, dan akhir sekali pengantin perempuan akan pulang ke rumahnya. Pada hari yang berikutnya barulah suaminya akan ke rumah pengantin perempuan untuk membawanya
untuk ikut bersama pengantin lelaki. Sekian, terima kasih. Seterusnya, mari kita kenali adat segit perkawinan kaum Kadazan Dusun. Adat segit yang pertama ialah adat kelangkaan. Adat kelangkaan dapat diartikan apabila dalam adik-beradik terdapat adik yang bertunang sebelum kakak dan abangnya berkawin, atau sering diartikan sebagai langka bendul. Sogit yang dibayar tersebut dikenakan kepada mereka yang dikatakan melangka bendul sebagai tanda hadiah ataupun tanda untuk meminta izin perkawinan kepada adik-beradik yang lebih berusia. Sogit mestilah berbentuk barangan kemas seperti cincin, gelang, anting-anting, dan juga rantai. Seterusnya, adat segit yang kedua ialah adat kepanasan kampung. Adat kepanasan kampung yaitu adat segit yang dikenakan kepada pasangan yang belum berkawin, bakal berkawin, dan juga kepada pasangan yang masih dalam ikatan pertunangan. Pelanggaran adat segit ini terdiri daripada kes yang melibatkan seorang perempuan yang mengandung dalam hubungan yang belum ada ikatan perkawinan yang sah. Oleh itu, pampasan yang dikenakan ialah seekor kerbau dan daging kerbau tersebut haruslah disembelih dan dibahagi-bahagikan kepada seluruh penduduk kampung sebagai denda malu adat kepanasan kampung. Seterusnya, adat segit perkawinan kaum Kadazan Dusun yang ketiga ialah adat sogit pitas. Pelarangan adat sogit perkawinan di antara sanak saudara yang masih dekat hubungannya. Dalam adat sogit perkawinan ini, perkawinan di antara sanak saudara adalah sama sekali tidak dibenarkan mengikut adat sogit kampung. Namun hal yang demikian, perkawinan boleh diteruskan melalui sogit pitas atau lebih dikenali sebagai memutuskan persaudaraan melalui pampasan dan ganti rugi adat tradisi perkawinan. Contohnya, hewan ternakan yang dijadikan sebagai pampasan ialah kerbau, kinzir, kambing, dan ayam. Oke, seterusnya adat segit putus pertunangan. Bagi pasangan yang ingin memutuskan ikatan pertunangan, mereka juga perlu membayar semula jumlah uang hantaran bergantung kepada situasi yang telah berlaku. Adat segit ini haruslah dipatuhi oleh kedua-dua belah pihak bagi menunaikan keadilan dan juga perjanjian awal. Menurut perjanjian awal majelis pertunangan yang diumumkan, sekiranya pihak lelaki yang meminta untuk memutuskan pertunangan, maka pihak perempuan tidak perlu mengembalikan uang dan barang hantaran yang telah diberikan. Manakala, jika sebaliknya, pihak perempuan perlulah membayar 2 kali ganda daripada uang hantaran yang telah diberikan. Adat segit perkawinan yang kelima ialah adat segit penceraian. Kes penceraian bagi masyarakat kaum Kadazan Dusun ini akan dibicarakan dalam Mahkamah Anak Negeri. Tetapi, jika pasangan sudah tekad dengan keputusan mereka untuk bercerai, proses penceraian akan menjadi lebih mudah. Keputusan pasangan tidak sama ataupun sebaliknya, proses penceraian ini akan lebih panjang. Hal ini dikatakan demikian karena penceraian ini melibatkan hak penjagaan anak-anak. Oleh hal yang demikian, mereka perlulah membayar pampasan melalui sogit yang dinamakan sebagai sogit lapau, yaitu menyembelih seekor kerbau. Tujuan sogit lapau ini dibuat ialah untuk mengelakkan musibah terkena kepada anak-anak mereka. Dan mengikut kepercayaan nenek moyang, anak-anak akan terkena sakit jika sogit lapau ini tidak ditunaikan. Dalam masyarakat Kadazan Dusun di Sabah, adat resam selepas berkawin memainkan peranan penting untuk mengukuhkan hubungan antara pasangan dan keluarga mereka. Berikut adalah beberapa perkara yang wajib atau biasa dilakukan selepas berkawin dalam adat Kadazan Dusun. Yang pertama adalah tinggal bersama keluarga. Tinggal di rumah keluarga suami atau istri. Selepas berkawin, pasangan biasanya akan tinggal bersama keluarga salah seorang pihak untuk beberapa waktu. Tujuannya adalah memberi peluang kepada pasangan untuk belajar dan menyesuaikan diri dengan adat serta tradisi keluarga pasangan. Yang kedua adalah mengadakan majelis kesyukuran ataupun dikenali sebagai mogumbui ataupun moginakan.
Selepas perkawinan, satu majelis kesyukuran diadakan oleh keluarga kedua-dua pihak. Tujuannya adalah merayakan penyatuan kedua-dua keluarga, memohon restu dan doa daripada keluarga serta nenek moyang. Dalam majelis ini, makanan tradisional seperti hinava atau ikan mentah yang diperan dan tapai ataupun minuman beras tradisional dihidangkan. Yang ketiga adalah pantang larang selepas berkawin, yaitu menghormati orang tua. Pasangan baru perlu menjaga tingkah laku mereka di hadapan orang tua sebagai tanda hormat. Tidak boleh bergaduh terbuka, yaitu pasangan dilarang bergaduh di hadapan keluarga atau masyarakat karena dianggap membawa malu. Dan mengelakkan konflik keluarga. Perkawinan dianggap sebagai penyatuan keluarga, maka sebarang tindakan yang boleh menimbulkan konflik antara keluarga perlu dielakkan. Adat resam selepas berkawin dalam masyarakat Kadazan Dusun bertujuan untuk memastikan pasangan baru dapat menyesuaikan diri dengan kehidupan berumah tangga dan menghormati tradisi serta keluarga pasangan. Ia juga berfungsi sebagai panduan untuk mengekalkan keharmonian dalam hubungan dan community. Baiklah, kembali bersama saya. Sebagai kesimpulannya, adat resam perkawinan masyarakat Kadazan Dusun merupakan khazanah warisan yang tidak ternilai bagi negeri Sabah. Setiap upacara dan ritual yang dijalankan mempunyai makna yang tersendiri dan mencerminkan nilai-nilai murni seperti hormat menghormati dan semangat kekeluargaan yang tinggi. Walaupun dalam era modern ini, pengekalan adat resam perkawinan ini amat penting untuk memastikan generasi akan datang dapat mengenali dan menghargai keunikan budaya mereka. Ia bukan sahaja menjadi lambang identiti masyarakat Kadazan Dusun, malah turut menyumbang kepada kepelbagaian budaya Malaysia yang kaya dengan tradisi. Adalah menjadi tanggung jawab kita semua untuk memastikan warisan budaya yang berharga ini terus dipelihara dan dipertahankan untuk tatapan generasi akan datang. Sekian sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.